Kenapa JDT suka basahkan padang sebelum game? Kadang-kadang kan, kalau kita tengok tim-tim uh, di Eropah ni main, mereka akan basahkan padang uh, beberapa minit sebelum perlawanan bermula. Di Malaysia, kita boleh tengok JDT melakukan perkara sama di Stadium Tan Sri Haji Hassan Yunus di Larkin sebelum game. Tapi apa sebenarnya tujuannya? Kenapa pasukan-pasukan ni membasahkan padang mereka sebelum uh, perlawanan bermula? Ini benda yang kita akan bincang dalam episod Kopak Info kali ini. kalau kita tengok di EPL satu benda pasti yang Pep Guardiola akan lakukan di padang Etihad Stadium sebelum perlawanan home di sana adalah beliau akan arahkan groundsman di sana untuk turn on sprinkler dan uh, simbah uh, air di kawasan padang lawan ataupun opposition half selama beberapa minit sebelum perlawanan bermula dan juga ketika rehat first half. Bila Guardiola minta basahkan padang ni, tak adalah dia minta sampai padang ni jadi banjir. Dia cuma minta supaya keras tu, rumput tu jadi basah di kawasan opposition half tu. Tujuannya adalah supaya pergerakan bola tu menjadi lebih laju. Jadi bila player-player Manchester City ni passing bola dia akan jadi crisp passing tu sedap untuk player pass dan control bola tersebut. Dan apabila basah padang basah bola akan travel lebih laju dan apabila bola travel lebih laju tempo akan menjadi lebih pantas dan sedap untuk pemain-pemain macam City yang lincah ni untuk menyerang dengan tempo yang laju dan pada masa yang sama apabila padang basah ia akan menyukarkan pasukan lawan untuk bertahan kerana apabila apabila pertahanan tengah defending di padang yang basah ni defender ni akan banyak stop and turn stop and turn stop and turn, stop and turn yang menyebabkan mereka kehilangan keseimbangan apabila terpaksa buat banyak stop and turn di padang yang basah Jadi apabila mereka jatuh Time nak buat stop and turn, stop and turn masa nak kejar bola ni Ia akan meningkatkan kebarang kalian bagi pasukan-pasukan yang attacking ni Untuk mencipta peluang gol dan yang paling best untuk mencipta peluang siapakan penalty dalam uh, opposition penalty box Jadi inilah yang orang katakan uh, kelebihan Tuan rumah. It's all about maximizing your chances even a tiny one to win at your own turf. Salah satu pasukan di Malaysia yang memanfaatkan kelebihan ini secara maksimum bagi saya adalah JDT. Ada sebabnya kalau kita tengok sejak kali pertama sistem sprinkler ni digunakan pakai di Stadium Larkin pada 2014, JDT hanya kalah 3 kali saja di home mereka iaitu pada Borussia Dortmund, FIFA pada tahun lepas dan juga pasukan Pahang dalam Piala FA tahun lepas juga Masakan tidak, dah lah JDT ni mempunyai pemain yang bagus banyak dribbler yang bagus Kemudian pada masa sama, style of playing diorang pun memang berdasarkan position and short pass Kemudian tempo game diorang pun laju Kemudian setiap kali sebelum kick off dan semasa rehat separuh masa pertama JDT akan pastikan kawasan opposition half tu basah supaya senang untuk pemain-pemain mereka untuk attack dalam pada masa yang sama juga apabila kita tengok kita kaji balik trend kekalahan JDT di Malaysia di dalam Liga Malaysia beberapa tahun kebelakangan ini kebanyakannya ia berlaku di stadium yang punya padang yang kering bila padang kering ini susah bagi teams untuk main dengan high line kerana bola ni akan bounce secara erratic kalau di padang basah sepatutnya dia melantun ke sini ke sini tapi di padang kering dia akan melantun kata kata kemudian bila padang tu kering bola yang kita sepak ni kadang kadang di, uh, di padang basah dia akan sampai tapi di padang kering dia tak sampai ataupun dia overhead jadi kemudian lepas tu satu lagi kelebihan padang kering ni adalah ia memberi kelebihan kepada pertahanan untuk tidak orang kata tergelincir apabila bertahan apabila mereka banyak melakukan stop and turn stop and turn dalam situasi 1v1 kalau kita tengok JDT hampir semua kekalahan away mereka di luar lakin adalah berlaku di stadium yang punya padang kering contohnya di Terengganu di Stadium Ismail Sultan Ismail Nasruddin Shah dan kalau, kalau kita ingat pada musim 2018 JDT pernah kalah kepada Kuala Lumpur yang ketika itu bermain di Stadium Ceras dan saya masih ingat lagi masa itu JDT kalah pada Kuala Lumpur ketika perlawanan berlangsung selama 2 hari kerana hujan lebat pada malam sebelumnya dan apabila dia sambung keesokan harinya pada masa itu sangat-sangat panas dan sangat-sangat kering Kemudian masa JDT kalah uh, 4-0 dengan Persija Jakarta juga pada masa itu padang di Gelora Bung Karno itu pun uh, sebenarnya kering jadi ia menyukarkan uh, taktikal JDT untuk bermain uh, secara usual Lepas tu Uh, selain daripada padang kering, padang becak juga sebenarnya banyak memberi masalah pada pasukan-pasukan yang fluid seperti JDT dan Manchester City. Kalau kita tengok dalam kekalahan JDT kepada Perak dan Selangor beberapa tahun kebelakangan ini ada ia berlaku di padang yang orang kata becak lah yang tak sesuai untuk memainkan short passes seperti di seri Cak Alam untuk pasukan Selangor dan uh, dan juga pasukan Perak iaitu di Stadium Perak di Ipoh. Bila becak susah untuk main short passes kerana bola tu akan tidak akan bergerak secara lancar. Kemudian tim yang main long ball pula ada advantage kerana bila dia buat long ball tu bola akan stop sebab parang becak. Jadi sebab tu advantage kepada pasukan yang bermain direct apabila bermain dalam parang yang becak ni. Jadi itulah sebabnya kenapa JT suka bahasakan padang mereka sebelum perlawanan dan semasa rehat separuh masa pertama. Pasukan apa lagi yang anda tengok pernah melakukan benda sama bahasakan padang di official half? Kongsikan pendapat anda di ruangan komen di bawah. Jangan lupa tekan butang subscribe di sini untuk tidak terlepas video, -video kami yang seterusnya. Dan alang-alang tu apa kata tekan juga butang loceng. Dan jika anda belum tengok video kami yang ini dan ini, pastikan anda klik You never know, you might learn something new.